Mira datang lagi. Jangan lupa subscribe tau. Hi girls and gents. Kalau korang tengoklah video tutorial ni. Okay, kali ni Mira nak buat 3 tutorial simple untuk korang pakai pergi kerja ataupun pergi berjalan-jalan. Simple je. Yang Mira selalu buat pakai shawl chiffon. Okay. Don't forget to subscribe my video, and kalau korang suka, like and share. Okay, jom. Okay guys, this is the first tutorial Mira nak tunjuk kat korang. Mula pendekkan dan panjangkan sebelah. Dia senang cakap, part yang korang nak selempang tu korang kena panjang. Okay, alright. Cepat sikit. Dan pinkan ke sini. Okay. Tu pun nak. Okay. Dan korang buat macam ni kan. Part dia macam ni. Selempang dia labuh dan singkat. Pin dan ambil sejarum peniti untuk kemaskan pada bahagian sini. Ni Mira macam okay, betul-betul bahagian belakang telinga. Pinkan. Sama juga, pendekkan sebelah dan panjangkan sebelah juga. Cuma kali ni tadi kita pin kat sini kan. So kali ni kita pin part ni ke sini. Okay, lepas tu ambil yang bahagian labuh ni, pusing ke belakang. Yang ni pun sama, korang boleh buat bagi labuh dan singkat. Yang ni korang boleh masuk kat bahagian dalam baju dan kemaskan dia. Pun kepuk-kepuk juga. Okay, lepas tu kemaskan dia. Mudah kan? So korang ambil peniti untuk pin di sini. Buat macam ni. Macam cubit dia sikit. Lepas tu okay, pin ke sini. Oh, okay, third tutorial is sama juga, sebelah pendek dan sebelah panjang. Yang pin ke belakang, okay. Pin bahagian belakang.
Right. Lepas tu kemaskan pada bahagian sini and sini. Okay. Nipikan dia. Bawa dia ke depan kedua-duanya. And then this side yang labuh ni korang ambil ni sikit je, tak kat sini, dan kat sini. Okay. Right, lepas tu yang ni korang pusing dia, bawa dia ke atas. Macam ni. Macam tu. So dia akan di sini. Ni yang part ni korang tarik and penitikan dia. Okay, nampak dah kan? Lepas tu yang bahagian pendek ni adjustkan dia. Dia nak masuk kat dalam baju pun boleh, ataupun kau nak lepas yang tadi pun boleh juga. Antara dua lah. Okay, guys. Kan boleh buat labu dan boleh buat singkat. Sekarang bagi kemas-kemaskan dia. So korang nampak kan, ni pun kepuk-kepuk juga. Guys, siap.